are we going, Aras? I'm going to dinosaur toys. Ali, Ali. What's your going? Ah, ya Tash. Nani si? Ah, nak ringgit je Tash. Nak sikit je. Alamak, tak ringgit je ni. Alamak, tak cukup lah Tash. Kayu dah canggih. Oh, pakai RFID dah yang. Aduh. Ni pun tengah makan ni. Habis dah kejap ke. Seremban. Sampai. Sushi. RM7 je. Dari sini ada dinosaur tu kan? Haa. Asal kat sini lah kot. Haa. Ni dah Ion Seremban 2. Haa. Seremban 2. Foodie public. Ada nak hebat. Rumah nak tak kena jalan masuk. Tak boleh pakai dalam. Ibu. Let's run. Apa lah yang kau? Ayah. Kau nak tengok dinosaur kali hujan. Hujan. Manshor, Kopitiam power. Sekejaplah, dia ni kau jangan buat air marah. Kau jangan buat air marah tau. Ni phone je. Tadi kan je. Thank you.
Abang order kopi apa? Kopi? Ada. Tak nak balik Melaka. Ayah dengan stick dia. Mana stick dia? See? I told you. Wow. I told you. Start. Campaign pakai van. Sampai dah. Let's get some bed rest.